melalui lembaga LPPR, lembaga pencegah, lembaga penasihat pencegah rasuah ini, apabila mereka telah pun membuat telah mendapatkan penjelasan daripada Pesuruhjaya SPR ini, iaitu Tan Sri Azam Baki, yang pertama. Yang kedua, Suruhanjaya Security ataupun Security Commission juga sedang melakukan siasatan, ya, akan memanggil Tan Sri Azam Baki untuk memberikan untuk mendapatkan penjelasan daripada Tan Sri Azam Baki. Kalau ada siasatan lain pun kita, oleh polis dan sebagainya, kita tunggulah selesai siasatan. Kita tidak boleh jump into conclusion seolah-olah meletakkan Azam Baki seolah-olah telah pun bersalah. Apabila keputusan dibuat, barulah kita ambil tindakan